Tasik Kenyir di Hulu Terengganu merupakan sebuah tasik buatan manusia yang terbesar di Asia Tenggara. Tasik Kenyir mempunyai keluasan 2600 km persegi. Ia terbentuk hasil pembinaan empangan yang siap pada tahun 1988 untuk tujuan menjana kuasa elektrik. Pengkalan Gawi yang merupakan pintu masuk utama Tasik Kenyir siap pembinaannya pada tahun 1991. Di pekalan ini, pengunjung boleh mendapatkan pelbagai informasi berkaitan Tasik Kenyir. Di Tasik Kenyir, terdapat banyak lokasi yang menarik untuk dikunjungi yang menjanjikan kepuasan kepada pengunjung yang datang ke sini. Pemandangan di sekitar Tasik Kenyir amat cantik dan menarik. Kehijauan hutan dan kilauan air di tasik ini kelihatan menarik pada pandangan mata. Hutannya yang menghijau pula kaya dengan flora dan fauna yang terdiri daripada pelbagai spesies. Lokasi-lokasi air terjun yang terdapat di sekitar Tasik amat menarik serta mampu meruntun hati pengunjung untuk merasai kedinginan airnya. Tasik Kenyir menjanjikan kepuasan kepada pengunjung yang datang ke sini. Para pengunjung tentu akan berpuas hati berkunjung ke sini. Salah sebuah lokasi yang menarik untuk dikunjungi ialah Lubuk Kelah. Kawasan Lubuk Kelah ini telah digazetkan sebagai zon perlindungan ikan kelah. Kami berhasrat untuk mengunjungi kawasan berkenaan dari rumah peranginan persekutuan di Pulau Sah Besar Tasik Kenyir. Untuk tiba di zon perlindungan ikan kelah ini, kami perlu menaiki bot dan juga merentasi hutan dengan berjalan kaki. Perjalanan dengan bot dari rumah peranginan persekutuan di Pulau Sah Besar ke lokasi berjalan kaki memakan masa selama kira-kira 45 minit bot meluncur membelah air tasik yang luas kehijauan dengan dipandu oleh penyelia rumah peranginan persekutuan iaitu Encik Alias bin Nurdin masing-masing yang turut serta dalam bot berkenaan kelihatan amat teruja untuk tiba di lokasi yang dituju iaitu lobok kelah pulau-pulau dan daratan yang menghijau dengan tumbuhan semula jadi Kelihatan di kejauhan sepanjang perjalanan kami menghala lokasi yang dituju. Ada ketikanya bot dipandu laju dan ada masanya juga bot tersebut bergerak perlahan. Ini mungkin kerana pemandu bot berkenaan ingin mengelakkan pokok-pokok mati di bawah permukaan air. kelihatan banyak lagi pucuk pokok-pokok balak yang telah mati. Banyak kawasan hutan di lembah-lembah telah ditenggelami oleh air semasa pembinaan tasik ini. Sementara puncak-puncak bukit pula membentuk pulau-pulau kecil yang semuanya berjumlah kira-kira 340 buah di tasik berkenaan. Kebenaran daripada kaki tangan perhutanan perlu diperolehi sebelum dibenarkan meneruskan perjalanan ke Lubuk Kelah. Kawasan Lubuk Kelah di Sungai Petang ini sentiasa dikawal oleh kaki tangan perhutanan bagi mengelakkan mereka yang tidak bertanggungjawab masuk ke zon perlindungan ikan kelah ini. Ada kalanya bot terpaksa ditolak ketika tiba di kawasan air yang cetek. Ketika ini, air tasik kenyir agak cetek sedikit. Pengalaman ini merupakan sesuatu yang amat berharga, terutama kepada mereka yang jarang berpeluang bermesra dengan alam semula jadi. Akhirnya, kami tiba juga di lokasi daratan untuk memulakan perjalanan dengan berjalan kaki pula. Laluan berjalan kaki merentas hutan tersebut dimulai dengan sebuah pendakian yang agak tinggi di kiri dan kanan laluan ditumbuhi hutan yang menghijau. Dikatakan di kawasan hutan ini terdapat haiwan seperti gajah, namun pada hari ini kami tidak pun bertemu dengannya. Sebenarnya, di sekitar hutan rimba Tasik Kenyir ini terdapat 200 spesies binatang termasuk gajah, harimau, harimau bintang, beruang, rusa kancil, ular dan sebagainya. Untuk menuju ke lubuk kelah, laluan bertiti dan bertangga serta laluan batu-batu licin perlu ditempuhi. Setelah lebih kurang 45 minit berjalan merentas hutan dan menyusur laluan tepi sungai, akhirnya kami sampai di zon perlindungan ikan kelah berkenaan yang lebih dikenali sebagai lobok kelah. Masing-masing menuju ke air untuk bermain dengan ikan-ikan kelah. Ikan ikan kelah ini kelihatan amat jinak sekali makan makanan yang diletakkan di tapak tangannya Di air yang jernih juga kelihatan kilauan kelibat ikan-ikan kelah yang berenang dalam air pelbagai ragam dan cara masing-masing melayani ikan-ikan kelah yang jinak tersebut Menurut Encik Alias bin Nordin yang menyertai kami ke zon perlindungan ikan kelah berkenaan, terdapat dua jenis ikan kelah yang berpandukan kepada warna iaitu ikan kelah berwarna hitam dan yang berwarna merah. Ikan kelah yang jinak tersebut merupakan ikan kelah yang berwarna hitam. Sementara ikan yang berwarna merah pula merupakan ikan kelah yang liar dan sukar dipegang. Sebenarnya, zon perlindungan kelah berkenaan masih tidak begitu popular di kalangan pelancong asing. Lantaran, jarang kelihatan mereka ke sini berbanding dengan kuala tahan Taman Negara Pahang. Oleh itu, diharapkan pihak-pihak tertentu dapat mempromosikan kawasan ini kepada pengetahuan pelancong luar negara. Mereka biasanya amat berminat dengan alam semula jadi dan ini tentu akan meningkatkan lagi ekonomi pelancongan pasir kenai. Setelah puas bermain dengan ikan-ikan kelah berkenaan, maka dalam keadaan berat hati kami mula bergerak untuk meninggalkan lobok kelah tersebut untuk pulang ke rumah peranginan persekutuan di Pulau Sah Besar. Kami bergerak pulang melalui laluan semasa kami datang ke sini ini bermakna masa yang diambil adalah lebih kurang sama ketika kami datang ke sini walaupun mungkin tidak lama bermain-main dengan ikan di lubuk kelah tersebut namun riak muka masing-masing kelihatan puas sekali setelah berkunjung ke sana